Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hadirin hadirat para aja yang Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kali ini uh, saya akan menerangkan pengertian orang yang fasik. Apakah maksud fasik dan bagaimanakah kita nak uh, menjelaskan maksud fasik yang terkandung dalam al-Quran Uh, sebagaimana yang uh, ar-rasul ya allazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Dalam surah hujurat ayat 6 tadi. Jadi kita nak kenal uh, secara khusus apakah itu fasik. Kita ambil di sini dulu uh, fasik berasal dari kata dasar Fasaqa uh, ini fi'il madilah. Al fi'lu madilah saya tak mahu bing ajilah. Okey kata kerja yang telah berlaku. Jadi uh, yafsuqu mudhari yafsuqu mudhari okay. fisqan masdar fusukan masdar. okey kalau fasik bermaksud dia adalah uh, pelaku disebut sini sebagai fa'il Fa'il, pelaku memberi memberi makna menyimpang daripada satu perkara atau daripada perintah okey itu makna uh, mana asal fasik. Okey, jadi kita istilah pula uh, orang fasik ialah orang yang menye, menyaksikan tetapi tidak meyakini dan tidak melaksanakan turutan Ini satu tafsiran. Okey. Dia tahu tapi dia tak buat. Ah ha, begitulah. Ha. Jadi kita ada bezanya dia mufasik yang munafik. Kalau fasik juga bermaksud melakukan kemaksiatan. Ah uh, ini yang kita nak jelas uh, dan sudut yang lain meninggalkan perintah Allah dan menyimpang dari jalan yang benar. Okey, ini satu perkara lah. Uh, kadang itu, itu pelajar kalau kita nak belajar nak faham lagi makna-makna perkataan dalam bahasa Arab ni kita perlu buka kamus. Uh, dalam bahasa Arab ni kita kena buka kamus. Okey. Kena rajin buka kamus lah. Dan kita tulis perkataan Fasaqah dia akan keluar lah. Fasaqa yafsuqu yafsiqu boleh fisqan wa Ah batu isfa'il fasik. Tak apalah. Kita nak kat sini, kita nak kat sini. Jadi bahasa fasik tu daripada bahasa Arab lah, fasik. Tapi kita tengok kat sini, fasaqar <tosur> rajulu an amrillah. Bermaksud asa. Maksudnya dia ni adalah menderhaka. Ha. Wa hudud asy-syar'i. Maksud dia uh, beyond the, uh, syariat. Dia dah me melampaui daripada hudud-hudud uh, Allah syariat. Boleh juga mana kharaja an ta'atillah. Dia ni tak mentaati Allah Subhanahu taala. Ya. Ha jadi kita nak faham inilah bermaksud fasaqah yang bermaksud yang pelbagai. Okey. Ini salah satu maknalah. Salah satu makna. Okey, jadi kita tengok balik tadi, bayang mana dan aa, kalau bahasa Arab bahasa Melayu ni fasik dia maksudnya aa, satu lah fasik kan. Ya. Tapi dalam Arab ni setiap perkataan tu dia boleh aa, berkembang menjadi makna yang berbagai. Kerana itu para pelajar bila dalam Quran ni kita akan tengok perkataan fasik itu boleh berubah-ubah. Kejap begini, kejap begini, terjemah begini. Ha. Kerana begitulah perkataan bahasa Arab. Satu perkataan setengah ulama mengatakan boleh menjelma 40 tafsiran. Ha. Demikianlah makna setiap perkataan. Kita tengok dalam Quran dulu supaya kita jelas. Dan mudah-mudahan kita tak tergolong dalam golongan orang yang fasik. Allah SWT menjelaskan Allah Allah berfirman tentang orang yang fasik. A'udzubillah min syaitan rajim. Faman tawalla ba'da zalik faulaika humul fasiqun. Kemudian, sesiapa yang berpaling sudah mengakui perjanjian itu, maka itulah orang yang fasik. nah pelajar. Ini pelajar-pelajar kena perhati baik-baik. Kadang-kadang dalam buku dia bagi ayat satu sepotong ayat ni. Tapi dia macam ayat bukan tergantung. Tapi ayat ni macam tak lengkap. Ha, kerana itu, berapa saja? kita nak baca Quran, nak faham Quran, nak tafsir Quran, kita kena tengok dari ayat sebelum dan ayat selepas. Itu dia sebagai aa, nama, bahasa Arab tu panggil asyik. Dia panggil konteks. Aa, kita kena tengok konteks ayat. Ayat sebelum, ayat selepas. Barulah kita faham. Apa ni? Aa, perjanjian apa? ah bro kita faham jadi kita buka sikit ah share ringkas sajalah kita buka sikit ah kalau kita buka surah imran kita nampaklah auzu billahi minasy syaitonir rajim qad allahu mitsakan <-tian> nabiy okay. lamma ataitukum min kitabin wahikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun dia pasti ni bendanya dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian serta dari Nabi-Nabi dan perjanjian sesungguhnya apa jua kita iman kepada kamu. Kemudian datang kepada kamu seorang Rasul yang mengesahkan kepada kamu. Taklah kamu beriman sesungguh-sungguhnya. Okey, ini cerita dia. Tetapi ada golongan ni datangnya Rasul, datangnya Ambiya pada zaman dahulu. Tetapi dia berpaling. Aa, maka itulah orang yang fasik. Begitu juga yang kita baca. Bila dibentangkan kita ayat Quran. Bila dibentangkan dengan hadis. Kita berpaling bermaksud kita ni akan menjadi orang yang fasik. Uh, itu kena buat baik. Bukan fasik ini hanya kita uh, tafsiran yang lain. Tapi maksudnya fasik ini ada perkara-perkara yang berat. Uh, kerana itu kita nak balik pada konteks ayat tadi. Wa inja akum fasikum binabain. Kita ni kadang, kadang takut. Kita ni jadi tak orang fasik. Kalau kata rasa tak nak uh, tak, tak nak ikut Rasulullah SAW, tak nak ikut Al-Quran, kita buatlah. Kita dapat satu berita, kita share. Kita dapat satu berita, kita buat tak tahu, kita bagi maklumat, kita cerita kat mak ayah, kita cerita kat abang kita, kita bagi orang gaduh antara cikgu dan mak ayah, antara kawan dengan kawan. Aa, kita kena tengok. Itulah golongan fasik. Aa, fasik ni mendapat tempat yang sangat berat, eh, masuk neraka dan sebagainya. Jadi itu yang kena tengok pada baca. Dalam hal ini, sangat berat. Terutama konteks kita ni menyebarkan berita yang tak ada kesahihannya. Ini yang perlu kita perhatikan. Ini yang perlu kita jauhi. Mudah-mudahan Allah sentiasa berikan petunjuk. Jadi sebelum kita nak semak satu berita, kita sebar, nak sebar tu, kita kesebak betul-betul. Mana fakta dia? Sangat penting para pelajar supaya kita tak tergolong dalam golongan orang yang fasik. Kita tengok lagi apa yang diterangkan lagi. Okey yang kedua Allah menjelaskan waliyahkum ahlul injil bima Allah fi wa man lam yahkum bima anzar Allah fa ulaika humul fasikun dan hendaklah ahli kitab Injil menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh di Allah Subhanahu taala di dalamnya dan siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan Allah Subhanahu taala maka mereka itulah orang yang fasik ha ini ayat yang lebih berat para baca Allah kata wa man lam yahkum bima anzar Allah fa ulaika humul fasikun kalau kita pergi mendalam ayat ini ada sebuah kisah saya ringkaskan bila berlaku uh, uh, Sayyidina Ali uh, apa ni tidak mengangkat mencari pembunuh Sayyidina Uthman orang puak-puak Kharij mengatakan kepada Sayyidina Ali wahai Ali waman la yahkum wa ya bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun mereka berkata kepada Ali Sayyidina Ali kamu ni orang fasik ha ini kena baik pembaca Bagaimana kita nak meneliti, kita tak boleh menggunakan ayat-ayat Al-Quran -ayat mengikut hawa nafsu kita. Kita tak boleh menggunakan Al-Quran apa yang kita nak. Ini kena tengok, kita kena baca, kita kena tafsir keseluruhan. Ada konteksnya. Ada sudut-sudut yang kita boleh terima. Tetapi kita jangan mudah menggelar seseorang itu orang yang fasik. Itu kena. Nah, ha, dekat sini kita akan ceritakan bahawa ini tentang uh, kaum uh, Nabi Musa. Kaum Nabi Musa kita tengok ayat kat sini. Wa ala asarihim bi'in sabri maryam. ah cerita ni kan lagi tak hukum ni Dan taklah Dan kami putuskan Nabi Isa Mengikut jejak langkah Nabi-Nabi Israel Untuk menekan kitab Taurat Ah Maksudnya di sini Saya nak ringkaskan Ayat ini menceritakan tentang Iaitu Nabi Isa Zaman Nabi Isa Orang-orang Kristian uh, Mengertikan macam-macam lah tak nak ikut Nabi Musa, kata eh, sen, Nabi Isa, mengatakan Nabi Isa ni anak Allah lah dan sebagainya. Tak percaya pada mujizat Nabi Isa dan mendakwa pelbagai-bagai. Ha, jadi mereka tak nak ikut. Ha, maka mereka itulah adalah golong golongan-golongan yang fasik. Iaitu di sini golongan yang terhaka kepada Allah SWT dan juga Nabi Isa AS. Namun, yang paling penting kita belajar di sini, apa yang kita nak ambil istifadah, manfaat bahawa Segala perkara-perkara yang kita nak pasti Kita kena lihat Adakah kita ni tergolong dalam golongan fasik Kita nak balik Kita nak, nak kaitkan ayat ini Dengan konteks kita tadi iaitu Berita Jadi kita kena tengok-tengok baik-baik Supaya kita tidak tersalah Sehingga menyebabkan Orang buat perkara yang tidak sepatutnya Saya ambil contoh Dalam binang undang-undang Kadang-kadang kita ni contoh Kita saksi satu pembunuhan tiba kita kita kata kita saksi kita tak nampak dia ah kita dah menyebabkan satu perkara yang tidak baik ada juga boleh dikatakan bahawa kita aa, kita tak nampak benda itu berlaku tapi kata-kata kita nampak ini perkara yang fasik jadi kita kena cakap benda yang benar benda yang betul jangan takut kita kena aa, satu lagi jangan menegakkan benang yang basah itu perkara yang paling penting di dalam beragama kadang bila kita hidup dalam beragama InsyaAllah kehidupan kita ada keadaan aman dan damai, tenang, bahagia dan paling penting kita mendapat keredaan Allah Subhanahu SWT. Itulah tak, uh, uh, makna uh, uh, fasil. Namun di sini pada baca, okay, ada soalan. Seorang yang tidak menjahirkan kufuran dengan cara menyembunyikan hatinya, perkataan ini adalah merujuk kepada orang kafir. Eh sorry munafik. Maksud munafik ni uh, nifaq. Nafaqa ni dia menyembunyikan. Ah uh, bermaksud uh, beza munafik munafik ni dia tahu tapi dia tahu dia tahu tapi pada uh, dalam zahirnya di Islam tapi dalam hatinya kufur. Kalau fasik ni di Islam tetapi dia tak nak buat benda tu. Ha tu bezalah. Tu bezalah. Ha, kalau kafir memang jelaslah. Kalau zalim dia buat kezaliman. Ah ha, tu bezalah. Tapi setiap perkara-perkara uh, ni dia ada makna dia dan setiap orang ni ada kemunduran. Nanti kita akan tengok sebab bila datangnya fasik sikit-sikit sikit lama-lama -sikit -sikit, boleh jadi kufur. Uh, jadi kita kena baik baik supaya kita nak masuk kepada uh, fasik ni. Kita mohon kepada Allah Taala, kita bertaubat, mudah-mudahan Allah ampunkan kita. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.